Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Tengku Zafrul, Menteri Kewangan Malaysia. Bersama YB Khairi Jamaluddin, Menteri Kesihatan, untuk sesi konsultasi bajet 2022 bersama Kementerian Kesihatan. Kemampuan kesihatan awam telah menjadi fokus utama kerajaan bukan sahaja dalam menghadapi COVID-19 tetapi juga kesihatan secara keseluruhan. Antara usaha kerajaan dalam memastikan kesejahteraan dan kesihatan keluarga Malaysia dalam menghadapi COVID-19 adalah RM1 bilion peruntukan di bawah Belanjawan 2021 untuk pelbagai usaha bagi membendung penularan COVID-19 seperti perolehan peralatan, bekalan reagen dan skit dan kit saringan PPE serta obat-obatan bagi kesehatan mental rakyat dan imunisasi kanak-kanak di bawah Belanjawan 2021 pula. Kerajaan telah memperuntukkan RM90 juta untuk imunisasi pneumokokal untuk 500 ribu kanak-kanak, RM24 juta untuk mengukuhkan program kesehatan mental. Untuk maklumat lanjut mengenai bantuan yang masih berjalan, sila layari belanjawan2021.treasury.gov.my dan seberang cadangan untuk bajet 2022 boleh diajukan di budget.mof.gov.my. Setiap link yang penting saya akan kongsikan di description di bawah video ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih menonton.